Hi, welcome back to my channel. Thank you for watching my videos. Hari ni I nak tunjukkan cara melukis watercolor leaves. Okay, first kali kita lukiskan dulu dah batang daun tersebut. Okay, kemudian untuk daun, I suka mulakan dengan hujung daun. Kita start dengan jangan tekan sangat brush, dan bila kat tengah tekan sedikit dan angkat balik perlahan-lahan bila dah sampai ke hujungnya. Okay, kita tengok contoh yang I buat di sini. Tekan sikit yang tengah dan angkat brush perlahan-lahan bila sampai hujung. Okay, kita juga boleh buat daun yang panjang-panjang. So kita jangan tekan kuat brush tu. Pelan-pelan saja ujung-ujung brush. Dan daun tu kita boleh buat panjang-panjang untuk nampakkan variety jenis daun. How to make you see you were meant for me. How to make you say to promise you will stay. Tu te baisses ce soir et tu vas me voir. Today, maybe today, on prête à porter. Ah, maybe today. Okay, ni lagi satu contoh style daun yang you boleh try. Okay, yang ni daunnya kecil dan dalam satu stem kita boleh lukis dua ataupun tiga helai daun. Okay, itu saja tutorial untuk hari ini. Jangan lupa like my video and subscribe my channel. Ta-da! Thank you for watching.